Ada pantun untuk kalian semua. Dengar nak pergi ke Indo, naik pesawat. Pesawat dah terbang. Budak ni punya pasal. Aku dah bilang cepat. Lambat juga. Tak ada. Stres betul. Stres. Saya tak stres. Saya aman aja ni. Stres tak muka. Aduh. Stres. Aku dah tu bilang jangan lambat. Aku okey je. Aku happy je. Dia tak happy. Tengok dia tak happy. Ngantuk lagi dah.